Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. So, kita berjumpa kembali lah. Dah 2 minggu lah. 2 minggu lah tak buat video kerana tak ada model baru lah. Yang sebelum ni pun yang sponsor daripada bos Perak tu kan. Okay, sekarang dah ada model sampai. So, model ni model daripada brand yang legend lah. Memang legend. Dulu-dulu sampai sekarang dia memang top lah. Tapi sekarang macam dah down sikit lah. Okay, so ini model dia. Dia tulis macam ni saja, J16. So model ini daripada Jingming. Ha, kalau anda baru lagi mengikuti industri lah, Gearbuster, maybe anda tak tahulah siapa Jingming. Kalau orang otai-otai ataupun orang lama-lama mesti kenal Jingming. Terutama yang model M4A1. Ha, itulah memang top. Betul-betul top lah dulu. Sekarang dah kurang sikit tetapi okey lah. So kita lihat apa model J16 ni ya. Saya rasa Sean ni dah ketinggalan lah. Jadi ada ke J15, J14, J13 saya ingat. Dia HK416C. So yang 14, 15 saya tak sure apa tu. So ini 16, tiba-tiba 16. Patut ada lah tu 15 dengan 14. So kita tengok apa 16 ini ya. J16. So J16 ini adalah HK juga, 416 juga, tetapi D lah, 416D ya. So ini memang design ala-ala kalau anda main PUBG, anda tahulah. So dia punya bat memang macam PUBG punya bat lah. So siap dia ada bagi ni dummy punya scope lah. Alright, jom kita keluarkan apa yang ada. Mag, okay, nylon, mag nylon. Dia ada bagi bateri 7.4 watt dengan charger, serta ada ini muzzle head ataupun flash finder yang jenis nylon warna orange. Okey, keluarkan. Sama juga seperti dulu-dulu Jingming memang dia ada bagi macam ni ya. Ha, ni logo Jingming kepada anda yang tak tahu siapa Jingming ah. Ha, ini logo Jingming JM. Okey, dia bagi gel ball sikit. Alright. Oh ni, ni memang dummy betul lah. So dia memang boleh tembus, boleh lihat. Dia memang tembus, artinya anda boleh lihat. Tapi dia tak ada lah zoom-zoom, lampu-lampu semua tak ada lah. Alright, dan cermin mata keselamatan lah. Ya, ini penting, kena pakai sentiasa lah. Semasa dalam permainan ataupun kawasan permainan lah, mata tu kena jaga lah. Tertembak yang ni memang bahaya lah. So janganlah ada kemalangan lah disebabkan kita suka main-main kan. Kita nak main, kita nak happy. Ada kemalangan nanti mesti tak ada yang happy lah. Mesti tak happy punya. So jangan jadikan ada kemalangan lah. Jom kita lihat secara dekat lah satu-satu. Ha, ini dummy ya. Dia daripada plastik saja, bukan nylon pun. So memang anda boleh tembus lah. Anda boleh nampak. Tembus. Ini ada siap. Panggil apa lah. Lupa lah nama dia tapi side lah juga. Ini tak boleh pusing-pusing ya. Tak ada, cuma yang boleh pasang ini saja. Anda boleh pasangkan dia pada rail lah. Okey. Ini pun plastik ringan je. So, ini nylon. Ini nylon juga keras. So, bateri 7.4 watt lah. So, nak masukkan bateri dia. Okey, sebelum tu kita tengok hero kita sikit. Oh, ni tengok. Ha, inilah bat ala-ala PUBG ya. Ini memang seketul ni daripada nylon lah. So Jingming punya barang memang nylon lah biasanya. Tengok dia punya gearbox masih sama lagi dengan dulu punya. So nylon gearbox casing dengan dia punya silinder yang ni memang warna orange macam ni. Warna orange ke warna gold? Alright. Mag. Okay. Alright, kita pasangkan apa yang patut. Ini anti-clockwise. Sekejap lah, kita pasang dulu sikit-sikit. Tak nak lah habiskan, nanti nak buka lagi.
Alright, ha, ini ini. Ini cara pasang dia, anda longgarkanlah yang ni. Lepas tu, oh. Selit saja. Selit daripada depan. Uyuh. Tu selit daripada belakang. Tu kena buka semua. Sekejap lah. Jauh lagi. Sini lah kot. Sini okey lah. Tu kan. Tu depan sikit lagi. Macam ni lah. Dah pasang. Aduh. Dah pasang, kita ikat balik. Alright, so full bergaya lah. Macam complete set lah siap dia bagi ni. Memang walaupun plastik lah tetapi berbaloi ya. Kalau tengok secara dekat, macam ni. Ini bat, ni rubber-rubber sikit, dia punya bus stop ni belakang ni. Ini memang nylon-nylon. Nak adjust dia, tekan sini. Tekan, tarik ataupun masukkan. Yang ini sling point pun memang nylon. Body dia macam ni, berminyak-minyak sikit tu normal. Sebab dalam ni ada motor. Tulisan consider okey lah. Tulisan carving ni okey. Cuma dia punya luaran ni kasar sikit. Kasar sikit lah. Ni hole handguard ni memang daripada nylon juga. Jengming punya inner dia memang masih sama lagi. Sebab Jengming ni memang dia nak menjaga syarikat dia. Dia tak naklah dikacau oleh pihak berkuasa di sana lah. So dia memang sebaiknya dia kurangkan apa yang patut. Artinya metal lah. Dia kurangkan metal betul-betul punya. Dia tak macam brand yang lain. Semua dia nak kasih metal. Sebab metal-metal ni lah yang jadi kena kacau tu. That's why dia kebanyakannya bukan metal. So you bolehlah tukar metal. Masukkan bateri di sini, pusing saja macam ni, macam ni ah. Pusing saja. Ha. So you nampak ni kan? Guna SM connector. Kita try ah. Ini 7.4 watt. Aduh. Sumbat. Boleh keluarkan dah ni. Terus boleh keluarkan. Nanti masukkan balik saja. Pendek lah dia punya. Tak boleh panjang sikit ke jengeng? Pendek lah dia sampai sini je, nampak? Dia sampai sini je. Ni dia panjang sikit lah, senang sikit. Sikit cukup lah, tak payah banyak. Tapi ni, jari Shonda lah besar. Masuk, okey. Ejar-ejar sikit, tutup balik, tutup dia senang je. Tutup, putar. Okey. Tutup putar. So kalau safe memang tak boleh nak tembak ah. Kalau ini semi. Bunyi boleh tahan oh. Ini auto. Boleh tahan. Not bad. Tengok bentuk dia. Bergaya tak? Siap dia bagi ni macam best lah. Kalau tak ada macam kekurangan sesuatu kan. Ni best. Alright. So kita teruskan kita punya review. So Jengming ah, saya dah lama tak pegang Jengming ah. So consider dia dah perbaharui lah dia punya nylon walaupun kasar tapi cantik lah juga sebab tengok carving dia. Wah nampak. Okey, so kita timbang sikit. Berapa berat keseluruhan? 1.6 lebih, 1.7 lah. 1.7 kilo. Boleh tahan lah. Tengok. Sean tak main PUBG lah. Tak pernah main pun. Selalu dengar je. So, saya tak tahulah betul ke dia bentuk dia sama macam PUBG. Sebab setahu saya, bat dia macam ni memang PUBG macam tu lah. Pernah tengok-tengok sikit lah orang share kan. Tapi tak pernah main, tak pernah tengok orang main pun. Okay, apa yang saya nak buat sekarang dah timbang 1.7 kilo. Lepas tu kita nak ukur kepanjangan dia. Alright, kepanjangan dia termasuk muzzle 75 cm. Kalau yang macam ni dia 28 lah. Okay. So kita masukkan jawbo, kita try ya, kita try. Tembak dia sikit lah. So nak masukkan jawbo di sini kopek ke? Jawbo yang saya gunakan mat 7 ke 8 mm. So gel ball mat ni memang dia keras sikit. So anda nak tekan, nak pecahkan dia tu
Yup. Okey, pecah. Walaupun dia pecahlah juga, tapi dia keras berbanding dengan gel ball Milky. So kita masukkan gel ball. Gel ball. Nak test dia ada Mac Prime ke tak. Sebab ada banyak yang tanya ada Mac Prime ke tak. Harap-harap ada lah. Tapi Jingming punya produk biasa dia tak bagi Mac Prime. Kena buat sendiri. Tak tahu kenapa, kedekut ke apa. Masuk. Nak test ada Mac Prime ke tak? Tarik charging handle. Ah, tak ada pun. Tak ada. So Mac Prime ni bukanlah penting sangat pun. Cuma kalau ada dia senanglah sikit. Anda tak perlu nak tembak kosong. Okay, so kita test tembak lah. Kita, sebab dia tak ada Mac Prime, kita kena pre-load dia secara manual lah. Artinya anda letak kepada auto, tembak sekejap, dia tak ada jawbo dalam 1-2 saat. Lepas tu dia akan keluar balik jawbo tu. Ha, dengar tak? Ui, suara bunyi dia kuat oh. Angkut pula. Okey, teruskan. Alright. So, consider okey lah. Consider okey. Bunyi agak kuat macam bass je. Okey. So, jangan bazirkan gel ball eh. Kita nak set FPS pula, kita nak test. Ada yang tanya kenapa saya set 6mm 0.2 gram lah, sebab ni berat untuk BB kan. Saya pun tak tahu kenapa lah, sebab daripada hari pertama Sean menceburi lah ataupun terjumpa Geo Blaster ni, saya tengok semua orang test guna yang ni sebagai default, so saya pun guna ni lah sebagai default. Alright, jom kita mulakan. So nampak lah, saya main dulu berapa lah, 209. Nampak tak? 221. Ish. Jelbo ni dia macam sangkut-sangkut sikit. Masalah jelbo ni, masalah jelbo. Jangan risau. Dia macam besar sangat pula. Saya rendam. Okay. Okay, jelbo baru keluar tadi. 219. 170. 213. 221. 201, 214. Ah, jadi balik pula. 221, 214, 210. Okey. So kita test auto ah. Kita tengok rate of fire dia. Ah. So jawab punya hal lah. Kita tengok ini memang tak tepat lah. 3 2 lebih. Tapi kita tengok secara manual, dia 2. Oi, apa ni? Dia pecah, ada jabon pecah. So tadi kita test semi tadi dapat 210 ke 220 lah. Ini bukan masalah blaster ah, sebab masalah jabon. Jabon tu dah lama saya rendam ah. So dia besar. Kadang-kadang dia sangkut, lepas tu dia tersangkut di sanalah. So blaster memang okey sebab dia boleh tembak secara normal, cuma jabon tu yang dia besar-besar. That's why kalau nak rendam jelbo, pastikan anda rendam ikut masa, bukan sesuka hati sahaja. So rendam jelbo masa yang paling sesuai adalah 2 jam setengah macam tu. Lepas tu anda toskan air tu semua dan anda simpanlah. Kedapkan udara. Alright. So kepada anda yang baru saja mengikuti channel Blaster Mania, so inilah masanya untuk anda klik subscribe lah. Saya nak hit 100,000 subscriber. So tolong ah, tekan. So dah dapat 100,000, nanti saya buatlah giveaway ke apa-apalah untuk bagi anda happy sikit, sebab saya dah happy kan kalau dapat 100,000. Saya pun nak bagi anda happy sikit. Alright, so ini dia daripada model Jingming J16. So sure, ada banyak yang akan tanya di mana boleh dapatkan model ni, di mana boleh dapatkan model ni. Sama ada anda PM kepada Sean ataupun anda tengoklah website kami ya. Website ada di link di description di bawah ya. So check lah. So sekarang tak banyak, saya masukkan sikit saja. Tak berani masuk banyak. So sebab keadaan Geo Blaster sekarang macam sendu ya. Ha, koranglah kena memeriahkan semula Geo Blaster industri ni.
jangan bagi dia sendu. Kalau sendu-sendu semua seller pun dia tak masuk lah. Maka pupuslah gel blaster di muka bumi kita ya. Bukan muka bumi lah, di negara kita ke apa. Alright, tapi so saya rasa video sampai di sini saja. Ada lagi dua model baru yang saya bawa masuk, cuma belum ada masa nak buat review. So nantikanlah video seterusnya. Alright, sampai di sini saja untuk kali ini. Saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi selepas ini. Bye bye.